Aduhlah, pemanalah untuk lelaki aku ni. Minyak sikit dah. Nak kirim beli barang dapur berah minyak pun payah. Hei, sejak 2-3-4 hari ni dia koyak jadi mak salah celuk dah. Tak boleh gini lah kena telefon. Hei, hot-hot dering ni. Umbrella ada pun macam tak function je. Susahlah jadi orang putih ni. Air pelang. Bahagian wat lawak. Pisang. Dia bulat kau ni. Halo. Mana-mana? Abang ada patah ni tengok jemur ni. Alolah. Baliklah nak kirim minyak ni. Apa kena baliknya? Biar bagi je lah. Nak kirim minyak anugerah progresif? Haa. Minyak anugerah progresif. Haa, tak apa. Biar abang beli. Nak berapa? Sir, dua? Belilah dua ke tiga ke? Haa, kira-kira abang balik. Okey. Alolah. Usuh. Hok-hok dering ni lah yang nak kau. Orang nak jemur pun payuh. Mana pulak mak salah siluk ni. Duduk siapa-siapa lagi ni. Salah. Sorry. I late meet you, okay? Mana ketun tonggak I? Ni. Okay. I loan ketun tonggak ni. Loan tu pinjaman bodoh. Loan lah, pinjam . Okay. I go to home dulu. Yes. Weekend later, I pay you. Okay? Pay. Okay. Bukan pay kuda, pay. Hello everybody. Hello sayang. I home. I beli minyak anugerah pugesi dan ketun tonggak. I go to you. Oh, walanya koya je dia putih tak? Kalau Melayu saya tulis lah. Buat ayah sini minyak lah. Nak masak pula ni. Sayang, you see molek mata I. Belum nerang. Pak. Tak leh pun beli apa lu ya. Belum nerang kau nak. Ni, oi anugerah progresif . Ketuntung get 5 minutes atas dapur. Ketuntung get 5 minutes konon. Kau tahu tak? Daun ketung tu kan sejenis tumbuhan. Tapi ada tumbuhan yang diharamkan kita guna untuk tujuan menuntut akal. Makna menuntut akal tu, ia tu boleh menghayakan dengan memabukkan. Bila tu tujuan dia jadi haram lah. Bukan sebab daun tu najis, tapi bila haya, dia jadi sama macam arak. Dan arak tu najis. Contohnya ubat batuk. Dalam ubat batuk tu kan ada alkohol. Alkohol tu kalau kita minum untuk haya, dia jadi haram. Kalau kita minum sebab kita ni sakit, kita batuk, dia diharuskan ikut duh yang ditetapkan. Kita gok macam air ketung. Kalau awak ada penyakit, lepas tu doktor suruh awak minum. Untuk kurangkan sakit awak tu, bolehlah minum. Dia diharuskan lah. Tapi lain ni, awak minum ketong-tong get advice nenek tu. Untuk berubah ke, untuk buat nengubah bulang lah. Kalau semata-mata untuk buat sedap, nak buat segar mata ni. Hukum dia sama macam kamar. Benda yang menghayalkan tu, dan sengaja kita buat, dia jadi haram. Jadi bila haram, awak akan dilanak ke akhirat esok-esok. Saya tak tahulah. Hai, berat sik-sik ni my wife ni. Tadi dia timing cooking in the kitchen. I don't see bini aku ni. My wife pak kau negi. Lalu dia lock gitu oi anugerah progressing. Tadi you nak
cooking-cooking fish dapur. Hei lah. Eh, sayang. Oh lah. You very very danger, no? Apa pula? Ketonton get ni for men, not for women. Orang nak tolak sikit je pun, kau dah cook at that. No, not horse, horse. I not horse, horse. Horse tu kuda. Horse lah. Kuda kan bunyi kerekuk, kerekuk, kerekuk kalau dia jalan. Horse lah. Horse kerekuk. Oh, no lah. Ah, what run?